Pertamanya kita bersyukur pada Allah SWT Kita duduk di negeri Tengganu Dari segi di bawah kepimpinan Perikatan Nasional Parti Islam Semalaysia Ini penggar kedua Tak ada orang mimpi Kalau UMNO dulu kau kata mmm, Sepenggar je Mulai ada boleh Pada kita dua penggar Kita ni Kalau dari segi pilihan raya dulu Ni separuh jalan dah kita ni Separuh jalan dah saya nak ajak kita ingat balik masa kita jadi kerajaan hok dulu. Kuat kerja dulu. Sebab nak atasi ni, apa ni stigma, orang kata sepenggal aje. Kau main hari semua pekak kerja sungguh-sungguh sungguh-sungguh teh tu orang kerja. Berkhidmat pada rakyat. Untuk menafikan tohmahan. Dan memang hasrat kita pun sebagai parti Islam Semalaysia. Apabila kita menawarkan diri untuk mengambil alih kepimpinan negara, kepimpinan negeri kerana keyakinan kita dengan Islam yang menjadi teras perjuangan kita, kita boleh menawarkan sesuatu yang lebih baik untuk rakyat di negara ini. Untuk negara ini. Bukan saja kepada ahli PAS kita. Bukan saja kepada orang Melayu malah kepada semua dalam negara ini kita yakin dengan Islam yang menjadi teras perjuangan kita kita boleh memberi yang terbaik di sebalik kekecewaan kita betapa sejak daripada merdeka kepimpinan negara diberi begitu lama di bawah kepimpinan Barisan Nasional berpuluh tahun dengan segala hasil masuknya Masa mula-mula merdeka dulu Korea datang ke sini belajar daripada Malaysia. Tengok master plan kita. Rancangan 5 tahun, rancangan Malaysia pertama. Hebatnya Malaysia buat perancangan. Diikut blueprint kita tiba-tiba negara dia jadi antara kuasa besar dunia. Kita blueprint kita pas gitu ataupun sekarang. Semakin mana tidak begitu berjaya berbanding dengan negara-negara yang kemudian yang berpisah daripada kita. Singapura tiba-tiba lebih berjaya. Kerana ada masalah penyakit tertentu di dalam kepimpinan negara yang hanya dengan apa yang kita tawarkan melalui Islam, keyakinan kita, kita boleh memerintah dengan lebih baik lagi. Kita diberi peluang beberapa kali. Yang terakhir, dalam tempoh yang singkat yang kata sepenggal tahun 99 sehingga tahun 2004. Dalam tempoh kita dikekang dengan kepungan ekonomi. Wang yang sepatutnya menjadi sumber untuk dibelanjakan untuk memerintah negeri. Kerana itu sajalah sumber hasil negeri. Hak milik negeri, royalty petroleum tak dibayar kepada negeri. Itu pun dikatakan dalam tempoh setahun akan tumbang. Bertahan kita sampai akhir. Walaupun dalam pilihan raya kita kalah. Tetapi pencapaian menunjukkan dalam tempoh yang demikian kita berjaya di dalam pelbagai aspek. Pengurusan tanah negeri Tengganu ketika itu menjadi rujukan bagaimana negeri Tengganu di bawah kepimpinan PAS berjaya menguruskan soal pemberian tanah kepada rakyatnya dalam keadaan paling efisien dijadikan contoh di peringkat nasional. Itu tempoh 99 hingga tahun 2004. Mengurangkan hutang negara-negara negeri kita, negara negeri kita. Dan sekarang ni kita sekali lagi di dalam tempoh sejak tahun 2018 kita memerintah. Ada bezanya apabila mulai tahun 2020 bukan saja kita memerintah negeri Tengganu kita mengambil alih kepimpinan di peringkat nasional. Saya dilantik sebagai salah seorang daripada anggota kerajaan ketika itu. Menjadi timbalan menteri sains dan teknologi. Kebetulan pula ketika itu negara berhadapan dengan pancaroba yang paling hebat, ujian paling hebat terpaksa dihadapi oleh negara. Darurat kesihatan tak pernah pada masa hatta ketika darurat komunis pun bukan semua tempat dikurung tak boleh keluar rumah. Tempat-tempat tertentu saja. Tetapi ketika darurat ekor kesihatan seluruh negara kena kurung dalam rumah. Orang tak boleh nak bekerja. Kilang-kilang tak boleh bekerja. Orang orang kerja dengan kilang takut. Sekarang ni tak boleh nak pergi kerja. Nanti kena buang kerja. Pada waktu tu kita sebagai kerajaan sangat mengambil kira dan prihatin tentang rakyat dalam soal meneruskan kehidupan betul tak pergi kerja jangan biar dia mengganggu pertahankan kerja mereka kerana itu kerajaan menyediakan wang yang banyak Di bawah kepimpinan kita Bagi peruntukan kepada majikan Supaya walaupun tak bayar penuh Pekerja-pekerja dapat mengekalkan kerja mereka Begitu juga bagi mereka yang berniaga Hak berdaftar senarai Beratus ribu syarikat-syarikat Yang berdaftar di bawah akta syarikat Sebagai syarikat perniagaan Disalurkan dalam akaun masuk Supaya boleh teruh hidup ketika itulah yang PH duk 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 duk, duk tembok kita. Pasal apa ni belanja wang tinggi sangat ni? Ni dia cakap sedap pada masa sekarang. Oh dia kata belanja wang besar pada masa kita pemerintah. Dalam masa yang sama pendekatan diambil untuk membolehkan negara ini dikeluarkan segera daripada pandemik COVID-19 ini vaksinasi tak popular jadi Menteri Sains Teknologi sebab kami diberi tanggungjawab untuk menjayakan program yang paling penting tetapi paling tak disukai cocok rakyat tapi perlu dilaksanakan yang ternyata setelah dilaksanakan kita dapat menangani masalah ini. Ada yang cuba mempertikaikan. Tetapi apabila dibahaskan, dikeluarkan semua laporan, semua dan malah ada yang bawa ke mahkamah. Akhir sekali kebenaran terselah bahawa memang kita berjaya. Di bawah kepimpinan kita, di bawah Perikatan Nasional, mengemudi negara kita di dalam keadaan krisis, menjaga kebajikan rakyat, prihatin kepada keadaan hidup rakyat, Makanan dipastikan bantuan makanan sampai Bukan saja kepada orang Melayu saja Kepada China, India Bukan saja di dalam kawasan bandar saja Hatta kecuruk yang masa saya jadi menteri pada waktu itu Kawasan orang asli pun saya masuk Meredah hutan, naik bot Untuk pastikan mereka di, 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 dipertahankan, dipelihara, diberi pelindungan kesihatan mereka tanggungjawab yang kita ambil pada ketika itu. Dan setelah negara ini diselamatkan, ekonomi dibuka, mereka menang pilihan raya, pelik keadaan yang berlaku sekarang. Tiba-tiba mereka berbelanja berlipat kali ganda lebih daripada kita. Kita dalam keadaan tempoh krisis. Berbelanja besar lebih daripada 300 bilion. Sekarang ni tak krisis, keadaan ekonomi tengah elok, pasaran terbuka belanja wang dia lagi besar daripada kita. Dalam kerajaan belanja wang lagi besar daripada kita. Dia umum pula selepas pergi sekejap pergi luar negara, sekejap pergi sini, sekejap pergi situ, sekali balik kita bawa balik ratusan bilion pelaburan kononya. Kita duk bayar piti banyaklah kerajaan sekarang ni lah. Bila betang belanja wang perlu cukai baru. Tarik saksi. rasionalisasi subsidi diesel dia kata hanya akan memberi kesan kepada golongan maha kaya tetapi yang merana adalah mereka yang di peringkat bawah ini menanggung kesan kenaikan kos sara hidup mereka termasuk apa yang disebut oleh doktor azman tadi datuk doktor azman pesawah padi nak jumpa menteri menteri tak nak jumpa nak jumpa Perdana Menteri. Perdana Menteri tak nak jumpa. Sepuluh buah pah pergi Putrajaya. Tak nak jumpa. Talipun kepimpinan Perikatan Nasional. Ketika itu kita berada di Parlimen. Kita kata silakan datang jumpa kita beritahu apa masalahnya. Kita berjumpa dengan pesawah kepimpinan mereka. Di kalangan pesawah padi. Pesawah padi kata sebenarnya. Hak paling susah sekali nak ajak demonstrasi ni pesawah padi. Mereka tak suka demonstrasi sebab mereka ni adalah golongan yang mudah dimanipulasi. Tapi oleh kerana keadaan terlalu terdesak. Nak tak tahu nak buat macam mana jumpa kita, beritahu. Akibat daripada langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan sekarang. Orang besar-besar cakap saja. Dia pegang pisau. Dia kata tak luka, tapi orang Mentimung dengan durian Durian golek sikit Luka habis timung Itu yang berlaku pada rakyat bawahan kita Tadi disebut oleh Dr. Azman Bagi subsidi Bagi subsidi itu siapa dapat? Untuk pesawah padi Macam-macam subsidi Bila disenaraikan Semua subsidi itu Bila kita cek balik Gih ke mana Gih ke mana Gih ke tokeh belaka Orang betul-betul duduk cedung ni Tak dapat apa-apa menyebabkan akhir sekali betul-betul terkorban orang Melayu kita semua itu diesel yang memberi kesan rantaian antara lain datuk sri anuar kata oh tak apa orang bawah apa ni yang apa ni pesawah-pesawah semua sekali yang terlibat dengan padi dia akan bagi flick card flick card supaya dia dapat beli diesel pada harga diskaun seperti biasa dia nak dapat flick card tu macam mana? Kena ada ni, kena ada tu, kena ada lesen pendaftaran, kena ada ni dan sebagainya. Ni pocik-pocik kita ada buat lori tu ada lesen ke siapa? Perniagaan ke apa ke? Ni kereta sodok ke apa ke traktor ada ke? Tak ada. Yang dapat siapa? Ni syarikat-syarikat besar. Mereka ni yang mampu menyenaraikan cukup syarat perniagaan semua sekali. So yang dapat faedah siapa? Maha kaya. <coughs> ini yang sedang berlaku tuan-tuan Sekarang ni Tahun lepas dia umum Rasionalisasi subsidi Untuk RON 95 pula Minyak ni Minyak minyak kuning Eh Yang ni tak akan menjejaskan rakyat ini adalah untuk memastikan minyak tu sampai subsidi tu untuk rakyat saja. Yang akan terkesan adalah mereka yang tak sepatutnya terima, mahakaya. Anda percaya? Percayakah? Tak. <tuh> Sekali lagi <tuh> gelombang kenaikan di dalam kos yang rantaian dia ni daripada pengeluar daripada sampai kepada kita yang membeli di kedai runcit setiap tempat naik kos <coughs> Ron 95 belum lagi macam-macam langkah lain ni orang berniaga semua termasuk meniaga kecil diwajibkan sekarang ni e-invoicing Negeri kecil pun e-invoice juga kena ada ni melalui elektronik semua sekali nak cari piti man ni nak beli barang-barang ni semua nak cari man ni nak bayar, nak bayar ni ho -ho -ho, tukang kerja orang pandai buat benda ni <coughs> dah tonggeh pula tonggeh <coughs> orang duk nega kau pisang tepi bakal gas biasa je betul dah dia kata nak ambil tindakan boleh ambil ke Orang tak berani sebab denda lagi tinggi. Akhir sekali yang akan menanggung adalah rakyat biasa. Ini akan berlaku. Belum lagi Julai ini tuan-tuan. Julai ni, Julai. Kenaikan dalam tarif TNB. 14%. Sekali lagi, tarif TNB untuk maha kaya saja Naik alasan dia maha kaya semua. Tapi yang mendapat manfaat adalah di kalangan orang kaya-kaya ni tuan-tuan. <coughs> Ini adalah perkara yang sedang berlaku. <coughs> Dan saya tengok kita <coughs> air Saya tengok kau dia kata nak lindungi rakyat biasa. Daripada Mahakaya yang mendapat kesempatan Kau mahakaya mendapat keuntungan Ini masalah besar Termasuk pelbagai akta-akta baru yang ada diperkenalkan Termasuk pelbagai insiden-insiden yang berlaku Yang memangsakan rakyat Tadi disebut kaitan dengan letupan gas Di Putera Heights Rakyat biasa tahu siapa punya akara Pemaju Pemaju punya angkara. Tapi pemaju seolahnya dilindungi. Betul atau tidak? Yang nak kena bayar lepas ni syarikat milik kerajaan Petronas. Siasatan tak keluar lagi. Belum dibuat siasatan rapi pun lagi. Perdana Menteri dah umum Petronas saya akan ni. 170 juta. Ini yang sedang berlaku